Belum selesai kayaknya guys, perihal orang Malaysia yang berikan nilai 0/10 untuk Jakarta Indonesia, khususnya Mbak Intan dan netizen Malaysia yang ngebawain sifat Mbak Intan itu. Mereka berkoar-koar ngebawain Mbak Intan. Beraninya hanya di kolom komentar doang, nunjukin wajah kagak berani tuh. Malu banget gak sih? Ingin menghina negara orang tapi nggak berkaca seperti apa negaranya. Merasa sok sempurna padahal sama aja kayak di Indonesia, persoalan kebersihan masih ada tuh sampah berserakan di negara lo. Tapi Indonesia yang lebih keren guys. Kok bisa? Karena Indonesia yang begitu luas, kebudayaan yang beragam, suku, etnis, bahasa maupun agama, Indonesia bisa bersatu. Terus persoalan bahasa kebangsaan juga, Indonesia bersatu guys dengan bahasa Indonesia. Ada lagi nih guys perihal Pancasila. Jadi teman-teman harus tahu dan nonton video ini sampai selesai. Di sini ada yang disampaikan oleh Profesor Dr. Teo Koh Siong. Katanya kita telah gagal prinsip rukun negara diambil dari Pancasila. Bahasa Melayu pun gagal sebagai bahasa kebangsaan katanya guys. Jadi gimana ya perasaan orang Malaysia ketika mengetahui ini semua? Kita banyak benda kita gagal. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal saja. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat saja. Hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat itu kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai aman. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita handal kan. Hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat tai ayam. Mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar. Ya. Secara rasminya bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Itulah istilah yang digunakan pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara dengan memberi nama nasional, bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampu dah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok peribumi itu saja kan, 1,500 suku itu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah, untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya, ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan
Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya, dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu diguna pakai. Dan dari segi sosial budaya pun, fitrah di mana-mana pun, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuturnya sebagai bahasa ibu, kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris, dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian tu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggerisnya Malaysian, bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan, dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada pun bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris. Dia mula di England kan, orang Inggeris. Pergi ke Amerika pun English juga. Dia American English lah. Dia lain pada British English. Jadi Jadi gimana perasaan teman-teman setelah mendengar apa yang disampaikan oleh profesor ini yang dari Malaysia? Berikan pendapatnya di kolom komentar. Thanks for watching.